Okey baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nama saya sebelum tu saya memperkenalkan diri dulu. Nama saya Arif Kabir Maruzi. Okey, saya dekat sini akan explain tentang define um, continuity dan juga discontinuity. Okey, saya akan terangkan dahulu pada continuity. Okey, continuity ini bermaksud iaitu graph function yang berjalan dengan lancar ataupun uh, bahasa yang mudah faham, ia tidak terputus. Okey, kita cara bayangkanlah. Okey, yang first tadi kita lukis graph tanpa angkat pensel. Maksudnya tak putuslah. Okey, kat situ ialah function itu continuous. Okay boleh faham Okay yang kedua Nilai fungsi berubah perlahan-lahan Dan secara konsisten bila, um, bila X tu tak berubah Okay yang last sekali Dia graf tu tiada lompat Tiada lubang dan juga tiada pecah Maksudnya tidak terputus-putus lah Okay contoh mudah kita ambil dengan Pada keadaan sekalian kita iaitu Macam suhu badan yang meningkat secara perlahan-lahan Okay suhu badan Dia tidak terputus-putus Dia tetap ada suhu Okay contoh yang kedua Untuk lebih mudah faham Iaitu masa bergerak secara perlahan Okay masa ni Dia tidak terputus-putus tau Okay Now, saya akan terangkan pula pada discontinuity. Discontinuity okay. ini iaitu berlaku bila graf terputus atau ia tidak bersambung. Okay. Cara bayangan pula ialah kalau kita terpaksa angkat pensel semasa lukis graf, itu discontinuity. Okay. Inilah function tiba-tiba melompat dan juga hilang atau tak wujud berbeza lah dengan continuity tadi. Kita boleh nampak comparison dia lah kat situ. Okay. Contoh mudah pula. Okay. Saya bagi contoh macam harga telefon. Okay. Harga telefon ni kadang market, market dia macam ada turun dan juga ada yang naik. Kadang-kadang bila dah keluar model yang baru, harga yang sebelum ni akan jatuh. Okey, itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Okey, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Husni ya. So, saya akan terangkan untuk soalan yang nombor 2, iaitu removal a discontinuous Ketak selanggar boleh buang ialah keadaan di mana graf fungsi mempunyai satu lubang kecil pada suatu titik. Walaupun limit wujud apabila kita menghampiri titik itu dari kiri dan kanan, tetapi nilai fungsi pada titik tersebut sama ada tidak didefinisikan atau tidak sama dengan nilai limit. So dengan kata lain, graf sebenarnya hampir bersambung sebenarnya cuma satu titik yang hilang. Jika kita mengisi titik itu dengan nilai yang betul, graf akan menjadi selanjar. Pause, pause. Okay, untuk yang seterusnya adalah jam continuous, letak selanjaran akan berlaku apabila nilai fungsi berubah secara mendadak dari satu nilai ke satu nilai. So dalam keadaan ini, letak dari arah kiri dan kanan tidak sama menyebabkan graf kelihatan terbukti dan melompat. Ini sering berlaku pada fungsi bahagian seperti fungsi langkah di mana fungsi tiba-tiba naik atau turun tanpa melalui nilai-nilai di antara Akibatnya graf ini dapat dilukis dengan satu garis yang bersambung. Uh, next. Okay. Untuk yang seterusnya adalah infinite discontinuous. Ia berlaku apabila fungsi menghampiri infinity atau negatif infinity pada satu titik tertentu biasanya pada asymptot menegak uh, apabila kita menghampiri titik itu nilai fungsi meningkat atau menurun tanpa tempahat ini menyebabkan graf kelihatan seperti menjulang naik atau menjulang jatuh secara uh, ekstrim jenis ketak selenjaran ini selalu ditemui pada dalam fungsi rasional seperti 1 per x ok, yang seterusnya yang seterusnya adalah osilitik discontinuous ia berayun berlaku apabila fungsi uh, berayun dengan sangat cepat apabila semakin hampir kepada satu titik ayunan menjadi terlalu rapat atau tidak stabil ia menyebabkan limit tidak dapat ditentukan walaupun nilai fungsi masih berada antara negatif 1 dan 1 so perubahan yang, berlaku, yang terlalu laju menyebabkan graf tidak mempunyai satu nilai yang jelas apabila menghampiri titik itu so saya akan sambung yang seterusnya iaitu soalan yang nombor 4 relationship between limits and continuous. So, limit dan continuous mempunyai hubungan yang sangat rapat dalam matematik. Untuk sesuatu fungsi dikatakan selanjar pada satu titik, tiga perkata, perkara mesti berlaku. So, limit fungsi itu apabila menghampiri titik tersebut dari kiri dan kanan. Mesti wujud. Nilai fungsi pada titik itu sendiri mesti jelas ditakrifkan. Dan paling penting, nilai limit yang dihampiri mesti sama dengan nilai fungsi pada titik itu. Jika salah satu syarat ini tidak dipenuhi, graf akan menunjukkan ketak selanjaran seperti lubang, lonjakan atau asimpak. Ini menunjukkan bahawa limit berfungsi sebagai asas untuk memastikan graf sesuatu berfungsi adalah licin, tidak terputus dan boleh dilukis tanpa meng mengangkat tanpa mengangkat pensel. Oleh itu, kita boleh katakan bahawa tanpa konsep ini, kita tidak dapat menentukan sama ada sesuatu, sesuatu fungsi itu continuous ataupun tidak. Sekian daripada saya. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menerangkan dua teorema penting dalam kalkulus iaitu Intermediate Value Theorem dan Extreme Value Theorem. Okey, yang pertama iaitu Intermediate Value Theorem atau dikenali sebagai IVT. Theorem ini menyatakan bahawa jika satu fungsi itu berterusan pada selang AB maka fungsi tersebut mesti melalui semua nilai di antara nilai titik A dan nilai titik B. Contohnya, jika graf tidak putus, ia tak boleh melompat. Kalau if A bermula pada 2 dan Fp berakhir pada 10 maka graf mesti lalu semua nilai di antara 2 hingga 10 termasuk seperti nilai 5 atau 6 ini penting kerana uh, ianya membantu kita untuk memastikan kewujudan sesuatu nilai tanpa perlu mencari secara tepat yang kedua pula seterusnya yang kedua iaitu Extreme Value Theorem atau dikenali sebagai EVT Okey, teorem ini menyatakan bahawa jika fungsi berterusan pada selang tertutup, AB, maka fungsi itu pasti mempunyai satu nilai maksimum dan satu nilai minimum dalam selang tersebut. Ini bermaksud dalam selang yang lengkap, graf mesti ada titik paling tinggi dan titik paling rendah. Walaupun teorem ini tidak beritahu kita di mana lokasi titik tersebut. Maka ia jamin bahawa kedua dua nilai ini wujud. Itu sahaja daripada okay, uh, saya, sekian. Okey, saya cakap orang-orang tak boleh pakai itu. Saya memakai nilai yang dan saya akan menerangkan bahagian function analysis. Baik, untuk function analysis ni uh, terbahagi kepada tiga yang saya dapat buat. iaitu yang pertama adalah p which function iaitu uh, removal uh, discontinuity. Baik, uh, sebagai contoh uh, uh, orang dapat lihat di, di sini adalah sebagai contoh soalan yang mudah yang dimana fx sama dengan x kuasa dua kolom 4 uh, dengan x kuasa 2 dan bawah dia uh, adalah kosong. Jadi uh, ada dua jalan kerja yang di mana pada bahagian atas kita akan dapat X tak sama dengan 2. Manakala kosong, kita buat jalan kira akan dapat X sama dengan 2. Jadi uh, untuk uh, pemerhatian algebra, untuk X uh, tak sama dengan 2 adalah uh, apa yang kita boleh buat, uh, buat dalam kurungan uh, untuk kurangkan X sama dengan 2 itu akan jadi uh, X tolak 2 dan X tambah 2. Buat dengan X tolak 2 sama dengan uh, tambah 2. Jadi uh, kalau kita dapat lihat kita boleh buang untuk uh, X tolak 2 di atas dan juga X tolak 2 di bawah maka akan tinggal X tambah 2. Jadi uh, akan ada dua jawapan uh, iaitu x tak sama dengan 2 dan fx sama dengan x tambah 2 jadi untuk uh, limit x sama dengan 2 apa yang kita boleh dapat lihat di sini, di sini, uh, melalui graf melalui desmos uh, kita dapat uh, fx sama dengan kosong di mana titik dia di sini dan dia akan bertemu dengan 4 di sini dan 2 jadi uh, berkenaan dengan graf uh, had, uh, hak kiri dan juga hak kanan ter, uh, uh, sama dengan uh, sama uh, iaitu 4 tapi nilai fungsi dan titik itu adalah kosong Uh, oleh itu, uh, dia wujud tapi tidak uh, sama dengan nilai fungsi uh, dan ini diberikan sebagai uh, removal uh, discontinuity uh, pada x sama dengan 2 dan jika kita tukarkan kepada fx ke dalam x2, ke uh, pada 4 maka fungsi continue akan jadi x sama dengan 2. Baik, untuk yang kedua pula uh, apa yang kita boleh dapat lihat di sini uh, fungsi yang kedua adalah uh, rational function iaitu uh, infinite ataupun vertical uh, discontinuity. Baik contoh yang saya boleh ambil adalah uh, soalan g x uh, sama dengan 1 uh, x tambah 1 dan x tolak 1. So uh, dia punya do domain uh, adalah uh, x tak sama dengan 2 dan dia punya point uh, x sama dengan 2 kerana uh, uh, ia adalah bukan domain. Baik uh, jika uh, x uh, ada 2 uh, ada tambah di atas uh, iaitu dari kanan the uh, pembahagian x tolak 2 akan dapat Uh, kosong tambah, kosong kuasa tambah uh, dan nilai pecahan uh, akan dapat uh, positif uh, infinity. Baik, uh, jika pula uh, X akan dapat, uh, dia punya jawapan adalah dua kuasa negatif pada bahagian kiri. Jadi, uh, pembahagian X tolak 2 akan dapat kosong kuasa negatif dan uh, nilai pecahan akan dapat negatif infinity. Uh, untuk lebih formal lagi, uh, limit kedua-dua sisi uh, tidak wujud sebagai nombor ataupun nilai uh, Um, jadi X2 sama dengan 2 kerana uh, infinity discontinuity untuk uh, G, G uh, dalam kurungan X. Jadi uh, ini adalah uh, saya buat dari Desmos dan dapat graf seperti berikut. Itu yang terakhir, itu contoh tiga uh, yang dimana saya ambil adalah trigonometri function iaitu cos kita uh, discontinuity. Ia contoh yang saya boleh ambil adalah H dalam kurungan X sama dengan sin dalam kurungan 1 per X uh, ada dua jalan kira uh, iaitu bawah sama dengan kosong so pada langkah pertama uh, di bagian atas uh, x kita tak dapat kosong Manakala di bawah uh, x boleh dapat kosong jadi uh, dia punya kelakuan dekat kosong tu apa yang kita boleh dapat apabila x menghampiri dengan kosong uh, maka 1 per x tu akan menjadi uh, sangat besar sama ada dia positif ataupun negatif uh, dan sin 1 per x uh, berhuyung ayam uh, ataupun os Cik Teling uh, antara negatif 1 dan 1 tanpa menghampiri kira-kira Baik, secara formalnya tiada tiada yang memenuhi contoh tersebut. Aa, jadi, aa, berdasarkan graf, saya kira aa, ini adalah graf yang mana buat dengan desmos dan inilah yang dapat dilihat pada akhir pengiraan. Uh, iaitu H dalam kurang kosong akan dapat kosong. Jadi so, graf dia akan jadi kosong. Jadi, itu saja. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Hafizuddin. Okey sekarang okay. saya nak bentangkan part itu part C. Uh, itu real world application. Itu application metrik di Malaysia. Okay. Jadi antaranya salah satu contoh fungsi yang saya ambil adalah tidak selanjar. Okay, dalam kehidupan sebenar di Malaysia ialah bil elektrik TMB. Jadi uh, TMB dia menggunakan sistem blok tarif uh, iaitu harga elektrik yang berubah mengikut uh, blok penggunaan. Jadi kat sini kita boleh tengok itu adalah uh, contoh kadar TMB dan uh, tarif A uh, tinggi domestik. Jadi kat situ kita boleh tengok daripada kosong pengiraan harga adalah RM0.218 per kilowatt. Uh, dari yang kedua adalah 201 hingga 300 kilowatt. Uh, pengiraan dia RM0.334 uh, per kilowatt. Seterusnya 300 kilowatt uh, dan ke atas uh, harga dia akan jadi RM0.516 per kilowatt. Uh, walaupun penggunaan kat situ walaupun penggunaan elektrik uh, meningkat sedikit demi sedikit uh, tapi kos bil tidak meningkat secara perlahan apabila penggunaan melepasi 200 kW. Harga per unit uh, terus naik secara mendadak. Contohnya 200 kW dan 200 kW eh 201 kW hanya berbeza 1 kW. Uh, tetapi harga blok uh, harga blok berubah uh, menyebabkan jumlah bil uh, boleh melompat. Okey kat bawah ni adalah fungsi uh, matematik untuk TNB di Malaysia. Okey sebelum tu untuk C tu maksud dia adalah cost X eh, adalah penggunaan elektrik. Okey. Jadi kat sini C uh, X sama dengan uh, 0.1 eh, 0.218 0.218 mm -hmm. itu dah harga per kilowatt. Dia dari situ 0.218 sama dalam kurungan 200 200 ada kW uh, tambah dengan 0.334 uh, dalam kurungan X 200 yang bawah dia adalah 0.218 dalam kurungan 200 tambah 0.334 dalam kurungan 100 tambah 0.516 dalam kurungan X 300 ok kat situ ada jika kosong kat sini ada penarangan dia uh, jadi pada situ yang kita boleh tengok uh, masuk untuk yang kosong uh, lebih kecil itu maksud dia adalah fung fungsi untuk pengiraan untuk penggunaan elektrik, iaitu maksudnya lah kosong hingga dua ratus. Itulah simbol dia lah untuk kita guna dalam pengiraan. Jadi seterusnya apa apakah fung kenapa fungsi? Eh ini tidak selanjang. Haa uh, uh, lebih mudah dikata sebab mudah untuk dikatakan aa uh, hmm. okey. Hmm kalau ikut dari sini dia kata bila penggunaan melepasi dua ratus kilowatt atau tiga ratus kilowatt harga periode akan naik tiba-tiba. Tadi -tiba. graf dia akan melompatlah harga tu, Okey. So this jump accruate to accruation increase by just 1 kilowatt. Jadi dia akan naik hanyalah 1 kilowatt sahaja. So tidak akan terlalu mendadak. Uh, tidak akan menyebabkan mm, terlalu banyaklah penaikan harga. Itu sahaja saya. Terima kasih.